الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب اليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له اشهد ان لا اله الا الله اشهد ان محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى اله وصحبه <applause> اللهم لك الحمد بالايمان ولك الحمد بالاسلام Walaka alhamdu bila afiyah Alhamdulillah Alhamdulillah bersama kita Syukurnya pada Allah subhanahu wa ta'ala Di mana kita diberi Satu kebaikan Keberkatan dan jaga elish eh, Allah subhanahu wa taala pada pagi ini kita sentiasa dapat me menyertai solatul jamaah bersama-sama di dalam <coughs> waktu yang sangat barakat ini iaitu waktu fajar beler lagi kita berada pada hari yang sangat barakat iaitu hari jumaat hari yang menjadi pengulu bagi hari di dalam mingguan kita. <coughs> Alhamdulillah kita juga di kawasan ini ya, eh, sentiasa duduk dalam keadaan eh, tidak eh, teri, apa ni tidak dilanda tidak landa oleh eh, banjir ataupun bah yang mana pada tahun ini atau pada musim ini dah dikenali sebagai musim hujan <coughs> dan dikenali sebagai musim kawasan-kawasan di dalam rumah kita ni banyaklah kawasan yang telah di uh, tergelarkan oleh air nah, eh, beberapa kawasan yang uh, duduk di pinggir-pinggir ataupun tepi-tepi sungai-sungai besar. Eh, sama ada sungai Terubel, sungai Tani, kawasan-kawasan bukit yang eh, dekat dengan sungai dan eh, maka banyaklah dilanda oleh oleh banjir dan eh, oleh oh, oleh selai eh, itu adalah antara eh, pada asalnya tabiat air ini dia akan turun pada tempat yang rendah itu tabiat dia ya eh, air ini dia akan turun pada tempat yang rendah Ya, eh, air dia tak ada tempat ya, eh, rendah, mana rendah maka di situlah dia akan turun itu ha, tabiat dia. Eh, tetapi apabila manusia tu dia ubahkan tabiat air. Di antara berlaku banjir yang besar-besar ni, eh, tenggelamkan rumah siapa, nampak perabung. Nah, eh, adalah di antara manusia dia pindahkan jalan air. Manusia dia sekatkan air. Eh, manusia dia sekat air. sama ada sekat melalui tambung buat perumahan-perumahan. <tuh> ini kawasan bandar. Ataupun manusia buat ah uh, uh, panggil buat keun, uh, buat skater sud, uh, uh, Itu di antara uh, perkara yang menyebabkan timbulnya uh, bah-bah sapsa yang tak pernah timbul di zaman-zaman lah Alhamdulillah lah kita tengok kawasan-kawasan ya, yang telah dilandakan oleh banjir, oleh bah, oleh besar ni. Ya, beberapa bawah, kawasan di tempat kita. Sama ada di Nara kita, di tani, di jalan. Dan tempat yang setiap tahun bah tu ada. nah, ya? ya, ada. Dan yang tak pernah ada pun, nah, ya, tak pernah tergelar ya, pun ada. Nah, ya, kadang-kadang jadi kalau kita nak perhati Masya Allah Allah Ta'ala ni Dia tukar setiap tahun kadang-kadang Nah, -kadang, eh, Macam <coughs> waktu Kadang-kadang eh, tempat tu boh besar Kadang-kadang kawasan-kawasan yang tak pernah ada pun Tak pernah boh besar pun berlaku Nah, eh, Maka dalam rekod Nah, eh, 20-30 tahun ni makna eh, Tahun ni lah ada di antara tahun yang paling besar sekali lah Yang berlakukan banjir tersebut. Kadang-kadang kita di sini ni tak terasa. Eh, kita duduk menara ni, pipatan ni kita tak terasa. Nah, eh, hanya sebelah uh, mana dekat rumah kita tu lah, kita tengok ada kubel tu lah. Kel tak ada penuh hujan, yeah, Betah lah. Yeah. Nah, eh, selain. Tu pun celok-celok. Nah, -celok, yeah, mampak pay, mampak ni. Nah, yeah, sekadar tak sampai di latar lagi. Nah, lepas tu Nah, ya, maksud nak. tapi pak-pak lain kalau tergi kau, Allah. Nah, ya, ha, banyaklah pihak-pihak hak dok buat live show, dok buat gapo tu. Nah, ya, ha, pergi buat pertolongan. ha, buat kontun. Nah, ya, ha, kita apa boleh lah kalau nak ha, sokong, nah, ya, on gi gapo. Nah, ada kontun hak mana dok buat pertolongan manusia kat mana. Nah, ya, sikit sebanyak ha, boleh lah. Dan kita sokong beri pertolongan walaupun tak banyak. Di atas uh, tulung wa ta'awanu ala albirri wa taqwa. Lebih, -lebih lagi di dalam kesusahan. Ya Allah, siapa yang memberi pertolongan muksiran, dari orang susah. dalam keadaan kecemasan, kesusahan. Allah Ta'ala mempermudahkan dia di hari yang... Apa ni, hari kiamat isyak lah. Yeah. Baru sesiapa memberi pertolongan. Ya. Uh, seorang seorang yang susah Allah Taala mempermudahkan dia. Ya bang kita al-jazaa' min jinsil amal. Balasan itu uh, sejenis dengan amalan kita. Ya sejenis dengan amalan kita. Dan apabila amalan kita memberi uh, pertolongan di atas kesusahan saudara, ya Allah Taala akan memberi kesenangan di atas kesusahan kita. Dan lebih-lebih lagi <coughs> kesusahan di negeri, yang tidak ada Allah panggil tidak ada pertolongan daripada siapa nah <coughs> kesusahan daripada uh, tidak ada pertolongan daripada mana-mana nah kerana uh, di hari akhirat ni nah sebagaimana kita maklum bahawa so, tidak ada uh, manfaat lagi harta tidak ada manfaat lagi anak yang ramai keluarga yang Uh, besar deh uh, ila bil amali taqwa, deh malaka dengan amalnya dan juga dengan ketakwaan dia nah sebab itulah uh, Allah Subhanahu wa taala apabila dia sebut dia memberi balasan kepada kita ni Allah taala sebut jazaa'an wifaqan nah jazaa'an wifaqan nah Uh, balasa yang sepatutnya dengan dia. Uh, balasa yang uh, apa ni menyerupai apa yang dia usaha. Uh, sebab itulah kaidah al-jazaa min jinsil amal. Dah, uh, uh, al-jazaa min jinsil amal. Balasa ni mengikut amal dia. Kalaulah di atas dunia ini <coughs> uh, dia melakukan zalim. Dah, uh, melakukan zalim. Allah Ta'ala akan <coughs> Kalaulah dia tu tidak bertawabat lah. Nah ya. Uh, sebab itulah ada di antara satu kisah pembunuhan <coughs> Di antara uh, Sa'id Ibn Jubay ni uh, Seorang tabi'i yang masyukur yang dibunuhkan oleh uh, Hajjaj ya, nah, Hajjaj uh, menjadi amir ataupun wali uh, Negeri Kufah atau negeri Arab dia carikan Sa'im bin Jubair ni lama dia perakak nak cari bunuh eh, Kerana Sa'im bin Jubair uh, tidak panggil tidak uh, tidak uh, tak tak ikutkan arahan dia lah kerana dia terlalu zali eh, dan Sa'im bin Jubair ni seorang tabiin yang berani dan eh, uh, dan memberi nasihat dia tidak dengar maka apabila dia cari perakak cari tak jumpa lama dan eh, nak boleh jumpa dia Ya, apabila dia jumpa dia igak. <tuh -tuh. nah, ha, uh, hukumnya bunuhlah. Maka tetakala dia nak bunuh tu. Uh, hajjak tanya dia. Nah, hajjak kan dia ya, ayna. Ya, ya, kepada Sa'im bin Jubair. Dia kata ikhtar ni nafsika ayu qatlatin turid an aqtulaka. Ah, uh, dia yes, sepilih, kamu ya, pilihlah bagi dirimu. Betul mana hak bunuh mudi. diri? Aku nak bunuh. Dan eh, mana mu pilih mu nak mati lagu mana? Eh, nak mati kena tiket ke, kat tekak ke, macam-macam. Mu pilih sendiri nak mati lagu mana? Aku nak buat apa hak mu nak nak. Ha, tak ada orang orang buat dah sudah. Tanya, tanya orang hak, hak nak bunuh, kena bunuh tu. nak mati dengan gapo? Mu pilih untuk diri mu nak mati hak mana? <tuh> Maka <tuh> dia jawab ke mana? Nah, jawab atau nak mati dengan gapo soal hari itulah. Nah, mati dengan bedil ke, zaman ni dah. Nah, mati dengan bedil ke. Nak mati dengan pisah ke, nak mati dengan racun ke, macam misal. -misa. Maka dia jawab ini... dia kata, "Bal ikhtal anta li nafsika ya hajjaj." Dia kata, "Dak bakal tidak. Lah, mupilihlah bagi dirimu sendiri hajjaj." Muh lebih Sebab apa? Ya tafa wallahi demi alami Allah. La taqtulani. Tidak engkau membunuhkan akan aku ini dengan satu pembunuhan. Malaka Allah Ta'ala akan membunuhkan engkau seumpamanya pada hari kiamat. Nah, ha, mung pilih. Dan pilih sendirilah. Sebab hari ini membunuh aku dengan hari esok Allah Ta'ala balasmu lagu tu ia ni apabila kita melakukan satu benda ni sama ada kejahatan kejazaa usayiatin sayiatum misluha balas kejahatan tu boleh berlaku tu nah sebab itulah kadang-kadang kita melakukan kejahatan di zaman-zaman muda kita misalnya di zaman kelalaian kita dan kita tidak bertaubat ke ataupun kita bertaubat dah kadang-kadang Allah Taala Timpa pula di zaman-zaman kita umur tua. Ataupun timpanya pada anak-anak dan keluarga kita pada. Nah, ya, kadang-kadang ada benda banyaklah kisah-kisah yang cerita tentang apa yang berlaku terhadap dia di zaman-zaman dia tua dan kadang-kadang tak berlaku pada dia, dia berlaku pada anak-anak dia. Ya, ini banyak benar. Ya, sebab kezaliman ni Allah Taala dia kata wa mallahu bighafilin. Allah Ta'ala tidak sama sekali lalai. Nah, tidak sama sekali lupa. yang yafa'alu zalimu di atas perkara yang orang zalim lakukan. Nah, sebab tu takut. Wa zulm. Nah, jangan sama sekali. Takutlah kamu akan ke zalim. Ha, nah, kerana zalimi, Allah Ta'ala tak lepah. Ya, nah, Allah Ta'ala tak lepah. Nah, kalau dia Allah Ta'ala lepah dari dunia ni. Nah, dan melepahi diri dia dari dunia dia akan menemui pada hari akhirat. Nah, kalau dia tidak bertaubatlah. Dan dan sekali pun kadang-kala kalau dia bertaubat sudah bertaubat, sudah kembali dah kepada Allah Taala, juga kadang-kala dia dikenakan di atasnya nah, sama ada atas harta dia, dah anak, keluarga dia macam-macam. Nah, sebab itulah ah kita kena sentiasalah dah jangan melakukan kezaliman kerana kezaliman itu Uh, kita akan menemui, <coughs> nak akan menemui sama ada uh, di dunia ataupun di akhirat. Nah, ini banyak kaedah paling besar sekali yang kita uh, mesti berpegang dan teguhnya. Nah, uh, sebab itulah lah uh, di antara uh, cerita yang dibawakan di sini ada lagi di antaranya <coughs> uh, misa yang dibawakan oleh apa nama di sini ya Al Khalil Ibrahim alaihissalam. Eh, <tuh> yaitu ya, seorang lelaki. <tuh> ya, seorang lelaki yang mana bertegak di atas agama Allah Subhanahu wa taala. Ya, itu Nabi Ibrahim lah. Ya, cerita Nabi Ibrahim alaihissalam ni ya, dia bertegak dengan agama Allah ni. Dia berpegang dengan agama Allah Taala dan Uh, dia tunjukkan satu contoh yang uh, besar iaitu diri dia ni uh, semasa dia uh, dicampak diri dia le eh, di dalam api dan uh, semasa dia membuat persediaan air eh, eh, makan ni kepada tetamu eh, mereka-mereka hormari eh, sebagai tetamu di rumah dia di rumah Nabi Ibrahim lah dan dia membawakan anak dia iaitu Ismail untuk ah uh, buat gurebah ya teruslah uh, anak dia Ismail AS. maka apabila dia sabar di atas segala bala pertama dia sabar uh, di atas bala ya uh, ataupun uh, fitnah yang dikenai atas diri dia <coughs> iaitu dia sabar di atas akidah tidak mau tunduk dan semoh kepada selain daripada Allah. Ya sehingga dicampak dilontarkan dia dah ya, di dalam api neraka. Maka ada di dalam api. Ya apabila api itu panas, ya, api ni panas. Tapi apabila dia sabar ya, dan dia yakin kepada Allah Taala, Allah Taala uh, tukarkan kepanasan itu menjadi sejuk. Ya. Ah uh, jenis amal, ya, jenis amal. Ya jenis amalnya eh, tukarkan hak panah tu jadi sejuk. Sebab itulah Allah Taala surah ya ya narukuni bardan wa salaman ala Ibrahim. <tuh> Allah Taala perintah kepada api supaya menjadi sejuk dan selamat sejahtera ataupun selamatnya di atas Nabi Ibrahim. Nah, Nabi Ibrahim. Ha, nah, sebab itulah Nabi Ibrahim alaihis salam apabila dia sabar di atas nah, di atas apa nama? bala dari atas pembunuhan dan mereka usaha untuk membunuh dia ni dan Allah Taala memberi balasan sejenis dengan amalan kesabaran dia iaitu Allah Taala tukarkan dia daripada panah api saat ni menjadi sejuk dan demikianlah Allah Taala Nabi Ibrahim juga membinakan dah <coughs> membinakan apa nama Baitullah dan Nabi Ibrahim ini adalah yang pertama yang membinakan Baitullah di Mekah. Maka dan Nabi sallallahu alaihi wasallam melihat nah ra'ahu nabi nah nabi tengok nah hal keadaan ketika dia duduk apa ni sandarkan belakangnya di bait di baitillah maka nabi tengoknya Nabi Ibrahim alaihissalam... tersandarnya iaitu masa Nabi masa Nabi apa nama naik naik Isra Mikraj tu lah dan Nabi lehakkan Nabi Ibrahim ni kerana dialah yang membinakan Baitullah di di bumi ni dan Nabi lehakkan Nabi Ibrahim ni duk sana di Baitul Ma'mur... dan kiblat ahli samak iaitu kiblat ahli langit yang mana di Baitul Ma'mur itu dan setiap hari ni 70 ribu malaikat yang uh, dok tawah setiap hari 70 ribu dan masuk 70 ribu isak masuk pula Dan tak ada keluar dah uh, nah, lepas tu tengok Nabi Ibrahim ni dok sana di uh, di Baitul Ma'mur iaitu balasan yang Allah Taala wif dia dan kerana dia membinakan baitillah Baitullah sebagai kiblat uh, ahli al-ard mana penduduk Mabik Allah Ta'ala kemuliaan dia. Nah, uh, eh digi senarnya di Baitul Ma'mur sebagai kiblat ahli ahli langit. Kata kita ahli langit dan ahli bumi ni ada kiblat dia. Ya kiblat kita ahli bumi ialah Baitillah dan kiblat aa, penduduk penduduk langit itu ialah Baitul Ma'mur. demikian juga nah ya, Allah Taala memberi balasan kepada Nabi Ibrahim. Dah ya, tatkala wa wa itu cabutkan pakaian dia. Dah, ha ni orang kafe ni dah cabutkan pakaian dia. Dah semasa dia kecil lah, masa dia mula ibdawah tu. Nah, Dan mereka cabutkan pakaian dia. Nah, maka Allah Taala memberi balasan kepada Nabi Ibrahim ni. Nah, Nabi sebut awal man yuksi min al khala'i yaum al qiyamah Nabi Ibrahim. Awal-awal manusia yang akan diberi pakaian pada hari kiamat Nah, di antara makhluk Allah Taala itu ialah Nabi Ibrahim. Ha, nah, apabila kita dibangkit hari Isak ni, yusyarun nas huffatan uratan ghurla. Nah, ha, dibangkit manusia, uh, dihimpunkan manusia pada hari kiamat Isak ni, huffatan, uh, keadaan yang tidak berselipar. Urianan uh, uryanan, ha, uh, lepas tu uh, lagi. Lepas tu uh, ghurlan. ghurlan ni makna tidak tidak khitam, Ha, tidak khitar lah. Ha, Maksudnya kembali klik semula belakang. Ha, Dihimpunkan. Semua tu tidak berpakaian. Dan orang yang mula-mula sekali diberi pakaian ialah Nabi Ibrahim. Ya Allah Ta'ala beri pakaian. Dialah pertama sekali yang Allah Ta'ala uh, memberi pakaian di hari akhirat. Dia kata Al-Jazab min jinsil amal. Ya, balasnya itu uh, daripada jenis ya, amalnya yang dia lakukan di dalam dunia ini. Ya, sebab tu banyaklah di antara kisah-kisah ya, yang ya, Nabi kita juga, ya dan ya, apa yang berlakunya uh, terhadap para-para uh, sahabat dan balas sama ada balasan kebaikan dan balasan kejahatan. Uh, Sebagai macam berlakunya ya, terhadap Uqbah ibnu Abi Mu'aid. Ya, seorang uh, peneta Islam yang paling hebat sekali. Ya, so, kafir yang uh, banyak sekali menyakiti Nabi SAW. Uh, satu kali dia meletakkan uh, tahi utar um, ataupun perut Perut ya, peruk utar ni. Ya, mana tali perut yang belela tu lah. yang ada tahi itu. Dia letak di atas kepala Nabi SAW. Ya, semasa Nabi duk sujud. Lepas tu dia ambil kaki dia. Nah nak letak di atas kepala Nabi. <coughs> nah, nah letak di atas kepala Nabi. Nah, dia nak letak di atas kepala Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Maka dia ni, nah ya, di dalam perbuatan ibadah ni, bangkit ditaweh ka? Nah dia uh, perang badar dia mati ditawehnya. Dan dia antara tawehnya yang uh, Disuruh atau diperintahkan oleh Nabi. Eh, sallallahu alaihi wasallam untuk membunuhnya <coughs> maka dia tanya alama aqtul min baina man ha eh, dia tanya nabi di atas apa kau akan membunuh eh, eh, orang yang ada di depan kau ini maka dikatakan mana dia beri jawab kepada dia ala adawatika lillahi wa rasulih sebab mung ni eh, menjadi perseteruan eh, kepada Allah dan rasulnya ah eh, kerana mung ni eh, terlalu ah oh, bangat terlalu uh, kuat nah eh, menyakiti uh, nabi dan menyakiti Allah taala nah eh, sehingga eh, mana dalam tawin ni dah eh, dihukumkan bunuhkan uh, Uqbah bin Abi Mu'aid yang menjadi seorang yang sangat eh, apa ni menyakiti nabi kita sallallahu alaihi wasallam la al jazak min jisil amal nah eh, balasa itu mengikut amalan dia eh, tapi kebanyakan kain, banyak kainnya, eh, lepas pada tu walaupun lama lagi yang lain ada lagi eh, yang menyakiti nabi tetapi tidak tidak sampai darajat ini dan semua tu dimaafkan eh, oleh nabi sallallahu eh, alaihi wasallam dan hanya nabi eh, berapa orang yang menjadi pemimpin-pemimpin yang terlalu dan eh, menyakiti sahaja yang mereka itu eh, eh, sepatutnya menerima balasan eh, eh, sebagai eh, panggil itu, nak jaga kehormatan dan eh, panggil ke kebaikan eh, dan nak jaga kehormatan ya, supaya kejahatan itu tidak orang panggil, tidak tersebar ya, maka perlulah mempunyai hukum-hukum yang yang kuat ya, sebagaimana orang curi ya, dikerak dipotong tangan dan ya, orang bunuh ha, dibunuhkan balah ha, ini bukan kezaliman ya, tetapi ini adalah keadilan dan ya, supaya nak uh, panggil tak nak nak menjagakan keselamatan yang lain Ya bukan kata kezalimnya dia bunuh, bunuh orang ya, bunuh orang bunuh balas ha ini adalah keadilan dia ya, bukan kezaliman kerana dia melakukan kezaliman eh, terhadap seseorang maka lah mesti menerima eh, balasan yang dia lakukan ha, ini mana hukumnya yang telah ditetapkan eh, oleh Allah Subhanahu Wa Taala nah itulah apa yang bagi di antaranya ha, mudah-mudahan kita usaha supaya kita sentiasa melakukan kebaikan dengan hati yang ikhlas kepada Allah ya, kerana balasan itu akan diberi seperti apa yang kita lakukan iaitu al jaza min jinsil amal ya aqul qawli hadza astaghfirullah sallallahu alaihi wa Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh